Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash edisi 6 petang bersama saya Arina Aspar. Berita utama. Datuk Seri Rafuzi Ramli akhirnya membuka mulut mengenai pemilihan parti PKR Beliau yang kekal mempertahankan jawatan timbalan presiden menggesa jawatan kuasa pembelian pusat JPP bertindak segera memastikan kelemahan sistem pemilihan dibaiki menjelang pemilihan pimpinan pusat 28 Mei. Rafizi berkata dia terpaksa mengambil cuti sebagai menteri ekonomi bagi menguruskan isu terbabit. Rafizi berkata dia telah membuat permohonan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk bercuti selama empat hari bermula 29 April hingga 5 Mei. Sebagai timbalan Presiden, beliau bertanggungjawab untuk menguruskan isu pemilihan secara sepenuh masa. Ini termasuk berjumpa dan mendengar sendiri isu yang dibangkitkan oleh pelbagai calon yang bertanding tanpa mengira kumpulan. Tegasnya kelemahan yang perlu diperbaiki termasuk mengesahkan jumlah OTP yang dikeluarkan berbanding dengan jumlah EKYC undi di pelayan S3 dan undi akhir yang direkodkan di blockchain untuk mengenal pasti berapa banyak undi yang tercicir akibat kelemahan sistem. JPP berkata bertanggungjawab memastikan proses pemilihan pusat termasuk keabsahan dan kemampuan teknikal sistem berjalan dengan lancar untuk mengelakkan kontroversi berpanjangan selepas pemilihan pusat selesai. Sementara itu, Rafizi mengalu-alukan sokongan ahli untuk pencalonan Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail dan Nurul Izzah Anwar bertanding jawatan yang disandangnya. Tambahnya jika tidak berjaya mempertahankan kerusi timbalan presiden, dia akan kembali sebagai seorang pemimpin akar umbi yang lincah berkempen di peringkat bawah. Menteri Ekonomi Datuk Seri Rafizi Ramli mengakui telah melahirkan kesediaan untuk meletakkan jawatan daripada kabinet kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ahli Parlimen Pandar itu turut mendedahkan dalam pertemuan empat mata dengan Datuk Seri Anwar dan Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail Beliau turut menyatakan kesediaan menarik diri daripada mempertahankan kerusi timbalan Presiden PKR. Rafizi menjelaskan tindakannya itu adalah untuk memberi tumpuan kepada akar umbi menjelang pilihan raya umum ke-16. Rafizi berkata perbincangan dengan Anwar berlaku dua kali dan sekali dengan Saifuddin Nasution sepanjang bercuti selama empat hari dari 29 April hingga 5 Mei. Dalam pertemuan itu turut dikemukakan strategi kempen ke arah pilihan raya umum ke-16 yang perlu diperkemaskan dengan mengambil kira keadaan semasa rakyat. Rafizi berkata kebimbangannya berkisar kepada keadaan semasa dan kempen kerajaan dilihat terlalu bertahan dan tidak menyerang seperti rentak PKR semasa menjadi pembangkang. Tambah beliau kedudukan sebagai menteri menyebabkan dirinya terikat dengan konsensus pentadbiran kerajaan dan menyukarkan beliau bersuara dengan lebih bebas seperti sebelum ini. Bagaimanapun, menurut Rafizi, Anwar dan Saifuddin memberi pandangan bahawa terdapat keperluan untuk beliau bertanding jawatan timbalan Presiden dan kekal sebahagian anggota Kabinet. Perkembangan kes wanita hilang dalam perjalanan ke Ibu Pejabat SPRM, Datin Seri, Datin Seri Pamela Lingwe. Peguam keluarga Sanggit Kau Gio mendakwa wanita itu menerima tekanan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sebelum kehilangannya pada 9 April lalu. Sanggit Kau mendakwa Pamela hadir memberi keterangan di SPRM tidak kurang daripada 9 kali namun dia tidak pernah didakwa atas sebarang kesalahan. Katanya Pamela dikenakan sekatan perjalanan sejak Oktober 2024 tanpa sebarang penjelasan dan diwajibkan melaporkan diri ke pejabat SPRM setiap bulan. Tambahnya, Pamela memfailkan permohonan semakan kahiman di Mahkamah Tinggi hanya dua hari sebelum kehilangannya terhadap SPRM untuk mencabar tindakan mereka. Permohonan itu mendakwa bahawa SPRM menggunakan kuasanya di bawah Akta SPRM dan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram untuk memberi tekanan kepada Pamela supaya menyelesaikan pertikaian persediaan dengan suaminya yang berpisah dan bukannya untuk tujuan penyiasatan yang sah. SPRM dalam kenyataan hari ini mendedahkan Pamela dan suaminya Datuk Seri Hah Ting Siu disiasat berkaitan kes rasuah dan pengubahan wang haram bermula pada Mei 2024. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menolak dakwaan terdapat gangguan atau salah laku terhadap Datin Seri Pamela Lingwe yang dilaporkan hilang. Menyifatkan dawan itu sebagai tidak berasas, Suruhanjaya itu berkata SPRM bertindak mengikut kerangka ke undang-undang termasuk mendapatkan semua perintah mahkamah yang diperlukan serta mematuhi peraturan yang ditetapkan. Menurut SPRM wanita itu dan suaminya mempunyai rekod lampau termasuk waran tangkap. SPRM menerusi kenyataan memaklumkan wanita berusia 42 tahun itu dan suaminya Datuk Seri Ting Siu disiasat berkaitan kes rasuah dan pengubahan wang haram yang dimulakan pada Mei tahun lalu. Siasatan dijalankan mengikut Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 serta Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001 AMLA. Pada 28 Mei 2024, wanita itu dipanggil memberikan keterangan bagi membantu siasatan dijalankan namun ingkar dan gagal memberikan kerjasama. Berikutan itu, pada 2 Disember lalu, SPRM memperoleh waran tangkap terhadap Pamela daripada Mahkamah Majistri Putrajaya atas kesalahan gagal mematuhi perintah menghadiri pemeriksaan bagi tujuan melengkapkan siasatan. Lanjutan daripada itu pada 8 Januari lalu, satu tindakan operasi bersama pihak Corrupt Practices Investigation Bureau CPIB Singapura dilancarkan dan Pamela ditahan secara sah serta dibawa pulang ke Malaysia. Menurut SPRM, Pamela direman tiga hari dari 9 Januari sehingga 11 Januari lalu sebelum dibebaskan dengan ikat jamin SPRM. Namun pada 9 April lalu, pihak SPRM meminta Pamela hadir ke Ibu Pejabat SPRM bagi meneruskan rakaman percakapan lanjutan maklumat baru yang diperoleh oleh SPRM namun wanita itu hilang pada tarikh tersebut. Media hari ini melaporkan Peguam Keluarga Pamela Sangit Kaudio mendakwa wanita itu menerima tekanan dan hadir memberi keterangan di SPRM tidak kurang daripada 9 kali sebelum kehilangannya pada 9 April lalu. Seorang pekerja binaan warga Myanmar maut selepas tersepit dalam mesin pam pasir di sebuah tapak projek perumahan di Pulau Gadong di Melaka. Komando operasi dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Melaka Tengah, pegawai bomba kanan satu Muhammad Ismail Harun berkata, pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 11.56 pagi tadi. Menurut beliau sebaik tiba di lokasi pasukan bomba mendapati mangsa seorang lelaki berusia 26 tahun tersepit di dalam mesin pampa se ketika sedang bekerja dan telah disahkan meninggal dunia oleh petugas perubatan. Katanya kerja-kerja mengeluarkan mayat mangsa yang disahkan meninggal dunia sedang giat dijalankan pada pukul 12.33 tengah hari. Tambah beliau operasi berkenaan melibatkan sepasukan tujuh anggota dengan sebuah jentera serta van perkhidmatan penyelamat perubatan kecemasan EMRS. Seekor buaya betina seberat 410 kg berjaya ditangkap orang awam di kawasan kebun kelapa sawit berhampiran kampung Parit Gantung Laut, Parit Lapis, Taman Nira di Johor. Komando operasi dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Penggaram, Pegawai Bomba Kanan 2 Muhammad Nur Edi Paiman berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian itu pada jam 10.30 pagi tadi. Menurut beliau, reptilia sepanjang 4.5 meter berkenaan telah ditangkap oleh orang awam sebelum pasukan penyelamat tiba di lokasi. Anggota bomba kemudian menyerahkannya kepada Jabatan Perlindungan Hidupan Dia dan Taman Negara Perhilitan untuk tindakan lanjut. Operasi turut dibantu empat anggota perhilitan dan empat anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Bagaimanapun, tiada kecederaan dilaporkan dan operasi ditamatkan sepenuhnya pada jam 10.45 pagi. Polis menahan seorang lelaki susulan kes wanita maut tercampak dari sebuah van di tepi leburaya Shah Alam Kesas, berhampiran kawasan rehat dan rawat awan besar menghala ke Petaling Jaya. Ketua Polis Daerah Ceras, Asisten Komisioner Aidil Hasan berkata, suspek yang merupakan suami kepada wanita berusia 50 tahun ditahan di Taman Kinrara Puchong, Selangor pada jam 6 petang semalam. Menurut beliau, tangkapan dilakukan hasil siasatan Jabatan Siasatan Jenayah JSJ IPD Ceras selepas menerima laporan kecemasan berhubung penemuan mayat seorang wanita di tepi lebur raya. Siasatan mendapati suspek mengaku terlibat dalam kejadian dan memberitahu berlaku pertengkaran mulut ketika dalam perjalanan pulang ke rumah mereka dalam kejadian 2.35 petang semalam. Pasangan itu dipercayai sudah berkahwin selama 20 tahun dan mempunyai dua anak. Komisioner Aidil berkata suspek mendakwa isterinya terlibat dalam penyalahgunaan dadah dan semakan mendapati lelaki berkenaan mempunyai satu rekod jenayah serta dua rekod berkaitan dadah. Ujian seringan air kencing juga mendapati suspek positif metafetamin, amfetamin dan benzodiazepin. Kes disiasat di bawah Seksyen 304A Kanun keseksaan kerana menyebabkan kematian tanpa niat. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein menyifatkan permohonan maaf Papa Gomo atau nama sebenarnya Wan Muhammad Azri Wan Deris pada 30 April lalu tidak ikhlas dan tanpa penyesalan meskipun ia dibuat tanpa syarat. Serentak itu beliau memohon kebenaran kali kedua daripada Mahkamah Tinggi supaya blogger terbabit dikenakan perintah komitel dan seterusnya dipenjara kerana menghina mahkamah. Razaluddin berkata Papa Gomo gagal mematuhi perintah mahkamah menghendaki blogger itu menyiarkan permohonan maaf tanpa syarat kepadanya dan mahkamah di YouTube, TikTok dan X sekurang-kurangnya selama tujuh hari dan memadamkan kenyataan pada 14 Januari lalu serta imejnya yang disunting pada 15 Januari lalu. Razaluddin memfailkan permohonan kebenaran berkenaan pada 5 Mei lalu secara ex parte atau sebelah pihak melalui firma guaman tetuan KB Tan, Kuma Partners kerana Papa Gomo melanggar kedua-dua perintah berkenaan. Dalam permohonan kebenaran itu, Razaluddin berkata pada 1 Mei lalu jam lebih kurang 8.30 malam, Papa Gomo dengan sengaja menerbitkan dan menyebabkan penerbitan satu video dalam talian menerusi platform sosial media di aplikasi TikTok menggunakan akaun Papa Azri dan YouTube menggunakan akaun Se Azri. Menurut beliau kenyataan Papa Gomo adalah bertentangan dengan kenyataan bertulis permohonan maaf yang sudah dipersetujui dan dibaca di mahkamah seperti di dalam perintah Komital. Pada 26 Disember tahun lalu, Razaluddin memfailkan saman fitnah dengan menuntut ganti rugi 3 juta ringgit daripada Papa Gomo berhubung kenyataan yang melabelkan dirinya sebagai pelacur banduan terhormat dan penjilat kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini kekal setia bersama Melisseka Zar untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial kami Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Sayyarin Asbar. Assalamualaikum dan salam hormat.